karoro yantago kugamba yego nakstago kurangira asimakara ganyu onagara gatumukira ngo ngubisiriza nekam aha mahero asimakara hangije mukaza karaka kumbehera ngo karaka kwibaka safi ya kalito cyasikiri nimuri stinka tubonaga wabare wabare bindeba bindeba niwe kandi tureni ngo kuvuga Bine, va tena cu set. Bine. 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 Kani ni mau itu, rekanga. Asal ni mau itu, tiada orang macam itu. Macam mana susu tak semus? Yang ada. Ah ah. Yang mana cakap yang kuar? Wahur. Jono jono ni dia wahyuk wahyuk kau lawas semua. Nanti anje, kamu cintu cawan nanti. Wahur, kamu cintu cawan nanti. Esok esok tinggal nanti kau kuri. Oh nama kau jawab aku kuri. Esok tinggal kau kuri, rempah kau kuri seten. Kau kuri, bercuma cuma nanti kata kamu kisah kau rasa awal. Hi? Oh tak masa kau faham aku ni makasih. Kau akan kau pun tak kau dua kau kuri. Tengok, tengok. Eh? Dihire. Mano, orfile hata nu mă asam, nu cu genul. Nu am cu genul, nu cu genul. Bă, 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 Anda tak kawan aku yang ini kunda aturan. Ia hanya cero, hanya cero panirap kau kau ni benda nak pusing jereza. Tiap orang mahu sejenis. Wan anda dia transport orang ke? Mayang. Transport kawan orang aku jenda, kawan orang aku jenda transport orang jin. Ati, kau gambi. Ia cacing dia sih nani, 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 nani. Pakora cik. Pakai gembira yang kajian kau kusi jira cik. Ahab ganti bini. Ahab ganti. Ingin nawi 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 kusi jira. Awak kau nanya orang tu. Kau merangka wan. Kau kusi jira. Omong agak gua ubah orang tu. Kamu. Uzak kuat kamu kau nunggu tiara kuli. Nanya bini jira jira cik. Nawi nunggu sih. Bini nawi kusi jira. Orang dia belum kusi jira nanya angkana. Kau kusi jira mana dia nanya. Kau kusi jira. Kau nabo. Bini nawi kusi jira nanya angkana ni orang. Awak nyokwa angkana nak oyang angkana. Hati mama sih. Awak nusa kau bini angkana sih sih lah tu nyokwa satu orang namanya. Ha ha ha!